Awak abang pilih adaptation ni juga? Ah, dia ada tiga. Saya memang minat teater. Jadi minat teater, minat teater dulu, serentak lah minat teater dengan filem. Jadi ada tiga naskah yang barat yang berangan nak diadaptasikan ke bahasa Melayu. Pertama, ni lah, Important Story Agnes, Pastor Wal. Atau lagi, karya George Bernard Shaw, dia Man and Superman. Man and Superman? Dah diadaptasi dah, cuma tak difilm lagi. Dan satu lagi, karya Eugene O'Neill, tajuk dia Long Day's Journey to Night. Tapi disebabkan oleh Man and Superman ni agak controversial subjek kan. Apa dia punya team ni? Dia punya team dia macam perdebatan antara kepercayaan. Tentang kerja, neraka, syaitan. Jadi dia punya subjek tu controversial kan. Jadi fikir dua kali juga kuat kan. Yang ketiga tu, Long Day's Journey Into Night tu, dia terlalu tragic. Oh, tragic. Jadi kalau karya pertama nak buat tu, kalau tragic sangat pun tak biasa kan. Karya dia bagus lah, tapi tone karya tu terlalu gelap. Jadi akhirnya insan untuk buat Importance of Agnes lah. Jadi Importance of Agnes dah dia dah pasukan jadi Encik Rahmat. Management pun dah siap lah. Dah lama dah siap. Lepas daripada buat Encik Rahmat tu, buat management. Oh, dengan AB juga? Dengan apa tu, dengan dengan macam ni? Dengan AB juga, dengan team yang sama? Tak. Yang main sebenarnya memang saya sahaja buat kan. Saya buat belum ada, tak approach mana-mana producer lagi. Jadi, Long Day's Journey Into Night tak buat lagi. So, daripada tiga ni, saya pilih Importance of Agnes.